Sementara itu, Datuk Seri Ismail memaklumkan pasukan petugas khas operasi pematuhan mempunyai kuasa memasuki mana-mana pejabat untuk membuat pemeriksaan sama ada mematuhi SOP ditetapkan. Bagaimanapun katanya, tindakan itu hanya akan dilakukan sekiranya ada keperluan mendesak. Walaupun mana pun, saya percaya di pejabat sebagainya, pejabat swasta atau kerajaan sekalipun, kita telah pun menetapkan SOP untuk pejabat mereka. Mereka setiap pejabat ada SOP dia. Jadi saya harap tak perlulah sehingga task force operasi pematuhan memasuki pejabat mereka, kerana mereka boleh memantau dari segi pematuhan untuk keselamatan pekerja-pekerja mereka. Beliau bercakap pada sidang media di Ibu Negara. Beliau turut menegaskan majikan akan dikenakan tindakan sekiranya didapati enggan menanggung kos ujian saringan yang diwajibkan kepada pekerja. Kerajaan mengambil maklum aduan terdapat majikan yang enggan membayar bagi pihak pekerja dan bertindak mengenakan potongan gaji. Kementerian Sumber Manusia akan mengujukkan hotline supaya pekerja-pekerja yang ditindas seperti ini boleh menghubungi majikan mereka, menghubungi Kementerian Sumber Manusia dan memaklumkan mengenai tindakan majikan terhadap mereka ini, dan tindakan boleh diambil oleh Kementerian Sumber Manusia. Bermula 1 Februari lalu, kerajaan mewajibkan semua majikan di seluruh negara memastikan pekerja asing mereka menjalani ujian saringan COVID-19.